Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black.
white. Red. Blue. Yellow. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. Purple. Brown. Black. White. Red. 1. Blue. 2. Yellow. 3. Green. 4. Pink. 5. Orange. 6. Purple. 7. Brown. 8. Black. 9.
White. 10.